Baik, apa landasan kepada tauhid sufi ini? Dalilnya. Dari mana datang semua ini? Apa-apa pun persoalan tasawuf, dalil utamanya adalah hadis ihsan. Tidak lari daripada itu. Cuma penafsirannya saja. Huraiannya saja yang mungkin berbeda. Yaitu bila Nabi SAW bersabda, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu." Engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Dalam ungkapan yang ringkas ini, takbir nabawi yang ringkas ini, dia mengandungi perkara-perkara yang cukup penting dalam membentuk tasawuf itu. Anta'buda, engkau beribadah. Beribadah itu merujuk kepada fiqahnya, merujuk kepada syariatnya, merujuk kepada hukum-hukumnya. Kerana kita tidak mampu beribadah tanpa hukum-hukum fiqh. Bagaimana kita nak bersolat kalau kita tak tahu cara nak bersolat? Bagaimana kita nak berpuasa kalau kita tak tahu cara berpuasa? Jadi yang membentuk ihsan itu, yang merupakan tasawuf itu, atau hakikat itu, atau makrifat itu, atau nama-nama lain lagi, tidak lagi dari paksi ini. Anta'buda, engkau beribadah. Berarti mana-mana pencapaian hakikat, pencapaian tasawuf tanpa ibadah itu adalah pembohongan, itu adalah kepalsuan, itu adalah dakwaan. Anta'budallah, engkau beribadah, berarti perlu pada fiqhnya, syariahnya, fiqhnya. Baik, kepada siapa ibadah itu ditujukan? Kepada Allah yang diyakini. Bagaimana kita boleh bekerja dengan syarikat yang kita tidak tahu? Tidak mungkin kita bekerja dengan syarikat yang kita tidak tahu. Tak tahu apa syarikatnya, di mana kilangnya, siapa pengurusnya, tidak tahu. Bagaimana kita boleh bekerja? Artinya, kita tidak mampu beribadah kepada Tuhan yang kita tidak kenali. Maka sebab itu Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika menafsirkan firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menjadikan jin dan manusia ini kecuali untuk tujuan beribadah. Kata Ibnu Abbas, bagaimana ibadahnya boleh dilakukan pada Tuhan yang tidak dikenali? Maka sebab itu dalam tafsiran Ibnu Abbas, illa liya'budun dengan arti illa liya'rifun, supaya mereka mengenal, supaya mereka bermakrifat kepada Allah. Maka setelah kalbunya bermakrifat terhadap Allah, barulah ibadahnya terarah, ibadahnya terfokus kepada Tuhan yang diyakininya, tidak mengarah ke lain, tidak tertuju ke lain, tidak ada tujuan yang lain kecuali hanya semata-mata kerana Allah setelah adanya makrifat. Jadi sekarang sudah ada mengenal Allah ini atas jalan usuluddin, itu disebut sebagai tauhid, ilmu mengenal Allah, ataupun i'tiqad, ataupun akidah, atau perkataan-perkataan lain. Jadi yang membentuk tasawuf itu pertama sekali fiqhnya, syariatnya, yang kedua akidah, tauhidnya. Kan ibadah itu ditujukan kepada Allah yang diyakini. Maka selebihnya itulah yang merupakan pelengkap, penyempurna kepada makna tasawuf, makna sufi, yaitu ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihatnya. Kenapa ta'bir nabawi ini menggunakan perkataan ka'annaka, seolah-olah engkau melihatnya? Kerana menjadi keyakinan kita, Allah Subhanahu wa taala itu bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, tidak menyerupai segala makhluk ini, maha suci daripada kebersamaan dengan segala makhluk ini. Kalau dalam Al-Quran, dia akan kembali kepada firman Allah, laisa kamitslihi syai', atau kepada firman Allah, walam yakul lahu kufuwan ahad, atau kepada hadis Nabi, subhanaka la uhsi sana'aka, maha suci Allah, aku tidak mampu menyanjungmu dengan sebenar-benar sanjungan. Artinya hakikat Allah tidak mampu dicapai di dunia ini, tidak mampu dicapai hakikat dunia ini, hanya dapat dicapai di akhirat seperti yang dijanjikan. Innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailata hadza, dalam hadis mutawatir. Atau dalam Al-Quran, wujuhun yawma idzin nadhiratun ila rabbihah, muka-muka pada hari itu orang-orang yang beriman berseri-seri memandang kepada Tuhannya yang laisa kamitslihi syai'. Dan ini merupakan nikmat yang paling besar di akhirat.
Antara sekian banyak nikmat yang ada, nikmat melihat kepada Allah lah nikmat yang paling besar. Dan menurut ulama, nikmat ini tidak berlaku di dunia ini, hanya berlaku di akhirat. Sekalipun ada pendapat yang kontra, yang mengatakan bahawa berlaku di dunia ini, tapi hanya untuk seorang manusia saja berlaku nikmat ini, iaitu berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra dan Mi'raj. Khilaf di antara alim ulama. Baik. Jadi Allah Taala kekal dengan sifatnya, mukhalafatul lil hawadis. Lalu bagaimana dikenal? Maka sebab itu bila dalam mentadbirkan ihsan, Nabi menyatakan ka'annaka tara, seolah-olah engkau melihatnya. Kenapa? Yang dipandang oleh kalbu pada waktu itu adalah dalam istilah tasawuf dinamakan tajallinya, penzahirannya, kenyataannya, ta'ayyunatnya, atau istilah-istilah yang berbagai-bagai. Itu yang dilihat dengan pandangan basirah itu di dunia ini. Dia akan membuahkan tasawuf. Jadi kembali bahawa paksi kepada tasawuf ini adalah hadis ihsan, an ta'budallah ka'annaka tarahu.